Di Malaysia telah berlaku peningkatan kes COVID-19 secara mendadak, iaitu 190 kes semalam disusuli 125 kes baru pada hari ini, menjadikan jumlah keseluruhan individu yang dijangkiti wabak ini adalah sebanyak 553 orang. Dan untuk itu, kerajaan memutuskan untuk melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan mulai 18 Mac 2020, iaitu lusa, hingga 31 Mac 2020 di seluruh negara. Hai semua, saya Sean. So sekarang kita berjumpa kembali dan hari ini adalah 17 hari bulan, iaitu Perintah Kawalan Pergerakan baru saja diumumkan semalam. Dan sekarang ni kalau anda lihat saya di area ataupun di kawasan Desa Petaling di mana saya bekerja di sini. So hari ini saya nak bawakan anda untuk melihat salah satu mall lah, artinya supermarket, iaitu Giant yang berhampir di belakang. So kita lihat keadaan mall ataupun kita lihat bagaimana orang beraksi ataupun bereaksi setelah mendapat perintah kawalan berkurung semalam. Dan kalau ikutkan semalam, memang semua mall pun dah gila-gila lah untuk membeli makanan keperluan ataupun barangan keperluan. Dan selepas sehari, kita lihat barangan di dalam ni ataupun barangan makanan ataupun keperluan ni dah macam mana status dia, sama ada banyak lagi ke ataupun dah memang kosong banyak. Alright, jom kita lihat. Okay, ini adalah mall di Desa Petaling, S-Park. Okay, S-Park Plaza Salak Park. Dan kita ada Giant. Kita lihat keadaan di dalam Giant sekarang. Okay guys, kita dah sampai di Giant. So, keadaan di counter di bahagian depan nampaknya macam okay je. Tak adalah banyak sangat orang. Okay, kita pergi kepada tempat makanan pula. Okay, ni tempat buah-buahan, freezer. Nampaknya makanan banyaklah lagi. Tapi sayur-sayuran ni, tomato, carrot semua dah kosong. Okay, orang dalam mall agak banyak. Lihat, dah memang berkurangan, tetapi adalah lagi. Teruskan. Okay, daging, bahagian daging. Okay, ayam. Makanan frozen masih banyak. Ikan ada juga. Ikan walaupun dah tak banyak. Aha, bahagian telur. Telur, seperti yang anda nampak, telur dah memang habis. Sebab mungkin telur boleh simpan kot, that's why telur-telur ni dah kena sapu. Okay, dan bahagian ini sepatutnya apa? Beras. Bahagian beras memang dah kosong racknya. Ada lagi sisa-sisa. Sisa-sisa ataupun sedikit sebanyak lagi beras, gula. Okey, kita teruskan. Bahagian minyak. Minyak nampaknya pun kritikal juga. Tapi masih ada lagi
masih ada minyak. Okay, kita lihat seterusnya bahagian jual sos. Sos memang banyak lah. Alright, dan sini nampaknya ada ini staff-staff Giant ni. Tengok, kesian mereka kena restock habis-habisan demi ni. Tengok, semua restock habis-habisan. Bahagian inilah yang paling kritikal, makanan dalam tin. Tengok. Tapi memang banyak lagi lah. Memang banyak makanan dalam tin. So, jangan risau. Makanan dalam tin banyak lagi. Ini pula barisan untuk Maggi ataupun mi segera. Dah banyak yang kosong. Anda semua ni suka sangat kan makan makanan apa yang super spicy. Inilah. Dah kosong banyak. Tetapi nampaknya Maggi dah baru saja restock. Ada kari lagi. Ada ayam. Banyak lagi guys, no worry. Dan pekerja Giant memang berusaha keras dalam buat restock-restock ni. Tengok, banyak betul kotak-kotak yang dah restock. So kalau bahagian lain memang banyak lagi makanan-makanan, minuman-minuman. Ini bahagian minuman juga agak banyak orang berkumpul di sini. Milo, banyak lagi Milo yang risau. Minuman banyak lagi. Ini makanan ringan, mungkin kerana takut tak boleh keluar rumah kan, makanan ringan pun kena sapu. Apalah korang. Ini bahagian minuman teh Milo. Siapa kata tak ada makanan ni? Siap promosi lagi. Tengok, promotion lagi. Ni bahagian tepung. Tepung mungkin boleh simpan dan boleh buat banyak makanannya. That's why tepung ni. Tepung dah kena sapu ya, tepung. Okay, alang-alang kita dah ada dalam mall ni. Dan Sean pun belum lah sangat beli barangannya. So kita try lah dapatkan sedikit barangan juga. Makanan ke apa ke, adalah asalkan tak kosong eh. Tak lapar perut, mungkin keadaan tiba-tiba jadi serius ke apa ke. Kita try je lah ambil sikit. So ini bakul dah ready, kosong lagi. Kita tengok apa habuan kita akan dapat nanti. Alright, jom kita pergi shopping. Kita dah beli sedikit, serba sedikit lah barang keperluan ataupun makanan lah. Tak rasa keperluan sangat pun nak beli banyak-banyak kan. So dah beli sikit lah. So sikit lah, cukup lah, bagilah peluang kepada orang lain kan. So sekarang Sean nak pergi buat bayaran pula. Kalau semalam saya tengok banyak yang beratur panjang, sampai ada sampai ke Singapura daripada Johor. So sekarang kita pergi beratur pula ya, untuk
beli untuk buat bayaran. Ni tengah buat bayaran ni. Siap ada sanitizer. Tak, kotak. Loh? Okay, so setelah bertungkus lumus dah, inilah habuan kita pada hari ini ya. Alright, so nanti saya bagi ulasan sikit dan kita berakhirlah video kita pada hari ini. Okay, so Sean sudah selesai membeli sedikit sebanyak barangan keperluan ataupun makanan untuk lihat bagaimana keadaan dalam perintah kawalan pergerakan selama 2 minggu ini sehingga 31 hari bulan. Saya rasa berdasarkan apa yang Sean experience lah, ataupun pengalaman sendiri daripada mall tadi di Giant. Ikutkan keadaan semalam, memang orang ramai panik sikit, tetapi nampaknya keadaan tadi okey lagi. Makanan banyaklah, yang risau tak habislah. Dan ini baru satu mall, banyak lagi kan mall-mall di sekitar Malaysia ni. So anda tak usahlah nak pergi berebut-rebut. Memang okey lagi. Tetapi walaupun bagaimana, ini adalah baru hari consider masih lagi perintah kawalan pergerakan ni belum dimulakan kerana esok baru adalah first day, dan kita lihatlah bagaimana keadaan dia berkembang ataupun macam mana statusnya. Diharapkan keadaan virus di Malaysia ni dapatlah dibendung dengan secepat mungkin ataupun dapatlah dikawal dengan secepat mungkin, dan harapkan segalanya kembali dengan keadaan normal secepat mungkin. So sama-samalah kita berdoakan supaya segala wabak dan penyakit ni dapat dihindarkan. Dan anda yang sedang melihat video Sean ini, diharapkan try lah elakkan daripada pergi kepada kawasan ataupun tempat yang menjadi tumpuan orang ramai. Dan kalau tiada apa-apa, try lah duduk dalam rumah. Dan kalau anda terpaksa nak keluar ke daripada rumah, pastikan anda memakai memakai face mask ataupun penutup muka, dan juga cucilah tangan selalu serta minumlah air selalu supaya teka anda tidak kering. Okey, itu saja video pada kali ini. Sean akan try untuk updatekan keadaan ini dalam daripada mungkin beberapa hari selepas ini. Dan jangan lupa untuk subscribe dan like serta komen di bawah video ini. Kalau anda risau, Sean akan masukkan beberapa link di bawah description, link di mana anda boleh membeli barang secara online di sekitar Kuala Lumpur dengan Selangor. That's why, jadi anda tak perlulah pergi beratur untuk mengelakkan daripada kawasan yang banyak orang ni. So anda boleh beli online saja, order online, dan mereka akan hantarkan kepada rumah anda. So pastikan anda check di bawah description ya. Saya akan masukkan link-link di mana kedai-kedai ataupun tempat-tempat yang anda boleh dapatkan membeli barangan secara online. Alright, pastikan anda tengok di bahagian description ya. Alright, itu saja saya daripada saya Sean. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Bye-bye.